أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wariskan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini Allah berikan kita kesempatan sekali lagi untuk kita menyambung dan meneruskan majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimuatkan di dalam Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih masyhur dikenali sebagai Arba'in An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullah, atau lebih dikenali dengan Al-Imam An-Nawawi, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah, iaitu dalam usianya sekitar 45 tahun. Kitab yang memuatkan berbagai wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang besar sekali faedahnya kepada kita kesemuanya. InsyaAllah pagi ini kita akan masuk al-hadits tsaminu asyara, iaitu hadis yang ke-18. Hadis yang ke-18 ini adalah hadis yang mengandungi pokok kewajipan seorang muslim, yang dengan perkara inilah ya Allah Ta'ala ya di dalam ayat-ayat Al-Quranul Karim penuh dengan peringatan terhadap perkara yang satu ini. Dan ia merupakan wasiat yang sangat agung, yang kemudiannya Allah perintahkan kepada seluruh Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam untuk mengingatkan umat kepadanya. Ya. Dan begitulah wasiat ini diteruskan kemudiannya oleh para salafus saleh, dan itulah dari satu generasi ke satu generasi, dan khususnya bagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat ini tanpa gagal diingatkan setiap hari Jumaat di atas mimbar Jumaat, yaitu perintah daripada Allah Ta'ala agar bertakwa kepadanya. Inilah perintah, wasiat yang agung, wasiat yang pokok yang sentiasa diperingati, kerana perintah ini adalah perintah yang menyelamatkan seseorang itu nanti di negeri akhirat, dan dia merupakan bekal yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk dipersiapkan, kerana dia adalah sebaik-baik bekal persediaan seseorang untuk nanti dia bertemu dengan Allah, berdiri di negeri akhirat, sebagaimana yang Allah firmankan di dalam surah Al-Baqarah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dan berbekalah, ya, persiapkan bekal, wa tazawwadu, kerana sesungguhnya
Ya, sebaik-baik bekal adalah takwa. Dan bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang mempunyai akal, ya, akal yang sihat. Ini merupakan perintah yang sangat tegas, yaitu Allah perintahkan kita hidup di dunia ini untuk ya mempersiap, dan nanti kita akan datang kepada Allah dengan membawa bekal, dan bekal yang terbaik yaitu takwa kepada Allah. Baik, sekarang kita masuk langsung saja kepada hadis ini. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Abi Zarin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasan. Wa fi ba'din nuskhah wa fi ba'din nuskhah hasanun sahih. Dari Abu Dzar Jundub bin Junadah dan Abu Abdurrahman Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhuma. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ittaqillaha haitsuma kunta, bertakwalah kepada Allah dimanapun engkau berada. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan ikutilah, iringilah keburukan dengan kebaikan, niscaya kebaikan itu akan menghapuskannya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, dan bergaullah sesama manusia dengan akhlak yang mulia. Hadis riwayat Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah dalam sunannya, yaitu Sunan At-Tirmizi, dan beliau rahimahullah berkata hadis ini adalah hadis yang hasan, dan di sebahagian naskah ya disebutkan hadis ini hasan sahih. Baik, hadis ini sebagaimana yang telah kita sebut adalah merupakan hadis yang sangat agung. Hadis ini menjelaskan tentang 3 perkara utama. Dalam hadis ini ada 3 penjelasan, 3 pembahagian. Yaitu yang pertama, perintah. Hadis ini menjelaskan tentang perintah kepada kita kesemuanya sebagai seorang Muslim daripada Nabi SAW. Yang pertama, agar bertakwa kepada Allah. Dan ini merupakan hak Allah Ta'ala yang wajib ditunaikan oleh seorang hamba. Yang kedua, yaitu iringi perbuatan buruk, jadi perbuatan kejahatan, kemaksiatan yang mendatangkan dosa dan kemurkaan Allah. Iringilah dia, ganti dia dengan perkara-perkara kebaikan. Ya, dan kita jumpa hadis sebelum-sebelum ini tentang kebaikan dan seumpamanya, tentang al-ihsan, Allah tak terima kecuali yang baik, dan begitu semua. Baik di sini adalah yang ya diperintahkan oleh Allah, yaitu yang membawa faedah untuk seseorang di negeri akhirat. Jadi ini adalah hak pribadi. Ya. Hak pribadi iaitu hak seorang mukallaf yang wajib dia laksanakan. Tinggalkan kemaksiatan dan tetap di atas kebaikan. Ya, ini adalah hal yang berkaitan dengan pengurusan diri sendiri, yaitu menunaikan kewajipan dirinya ya terhadap Allah dan terhadap sesama manusia. Yang ketiganya adalah perintah agar bergaul, bermuamalah, berurusan sesama manusia dengan akhlak yang mulia. Ini adalah hak sesama manusia. Jadi hadis ini membahagikan 3 hak yang wajib kita tunaikan. Pertama, hak Allah, yaitu bertakwa kepadanya. Kemudian hak pribadi, hak mukallaf, yaitu melakukan kebaikan, meninggalkan kemaksiatan. Dan yang ketiganya adalah hak sesama manusia, yaitu dalam hal pergaulan, yaitu bermuamalah sesama manusia. Jadi 3 perkara sempurna ya kewajipan seorang Muslim di atas kehidupannya selama mana dia hidup. Ketiga-tiganya nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Ta'ala di negeri akhirat. Baik, tema utama hadis ini adalah yang berkaitan dengan bertakwa kepada Allah. Nabi SAW ya, hadis ini sungguh agung sehingga ya dari sebanyak 42 hadis ini Imam Nawawi rahimahullah sebut 2 yang meriwayatkannya serentak.
Ya, perawinya. Yaitu daripada Abu Zar, yaitu Jundub bin Junadah. Abu Zar radhiyallahu an, salah seorang sahabat Nabi SAW yang zuhud. Sehingga Nabi SAW sebut dia hidup seorang-seorang dan dia akan mati seorang-seorang. Itu secara ringkas. Seorang yang sangat zuhud terhadap dunia. Ya, dan Muaz bin Jabal radhiyallahu an pula seorang yang sangat terkenal. Berkali-kali kita temui tentang ya, hadis yang diriwayatkan oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu an, banyak hadis-hadisnya yang sangat besar faedahnya, nanti kita akan temui lagi. Yaitu hadis ke depan Nabi SAW memberi wasiat yang agung pada Muaz radhiyallahu an. Ya Muaz, inni u'allimuka kalimat ihfazillah yahfazka ila akhiril hadis. Jadi itu ya akan datang nanti penjelasannya. Jadi kedua-dua sahabat ini adalah sahabat yang terkenal, sahabat yang banyak jasanya pada agama. Sahabat yang meriwayatkan hadis-hadis Nabi SAW yang sampai kepada kita sampai hari ini. Baik. Jadi kedua orang sahabat ini bersekutu, bersyarikat dalam meriwayatkan hadis ini. Dan hadis ini sungguh, kalau siapa yang berpegang dengannya maka dia akan selamat di dunia dan dia akan selamat di negeri akhirat, kerana ya, hadis ini adalah jawami'ul kalim daripada Nabi SAW yang merangkumi keseluruhan kewajipan seorang insan, seorang muslim. Yang pertamanya adalah, yaitu perkara pokok, perintah yang pertama agar bertakwa kepada Allah. Ya, ma makna at-taqwa? Ya, takwa adalah al-wiqayah, menjaga diri. Ya, bahasanya menjaga diri dari segala sesuatu, iaitu memiliki sifat berhati-hati. Takwa boleh juga diartikan sebagai takut. Ya, takut, khawatir, risau. Jadi takwa ini para ulama memberikan banyak sekali definisi. Ya, definisi yang rencam, yang pelbagai. Ya. Jadi definisi takwa ni yang paling mudahnya adalah yaitu melaksanakan seluruh perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan Allah. Itu adalah definisi yang paling mudah. Dan definisi inilah yang sering diungkapkan oleh khatib ketika naik di atas mimbar. Ya, setelah dia memuji Allah, berselawat pada Nabi SAW, dia akan mulakan dengan ya, saya menyeru kepada diri saya dan sidang jamaah sekalian agar marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, yaitu dengan melaksanakan seluruh perintah Allah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah. Tetapi sebenarnya ada lagi definisi yang lebih baik daripada itu. Ya, sebagaimana yang disebut oleh Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah ketika mensyarahkan hadis ini dalam kitabnya, yaitu ya, menjelaskan pada hadis ini. Ya, apa kata beliau rahimahullah? Termasuk takwa yang sempurna adalah melaksanakan seluruh kewajipan dan meninggalkan segala bentuk keharaman, ya, dan syubhat. Masuk definisi situ syubhat. Ya, sebagaimana hadis yang ke-6. Ya, perkara syubhat itu sama-sama yang sedikit sekali manusia melakukannya dan hendaklah meninggalkannya. Ya, banyak orang dia boleh meninggalkan yang haram, melaksanakan yang halal yang diperintahkan, tapi dia terjerabak dalam syubhat. Jadi definisinya lebih luas, yaitu melaksanakan seluruh kewajipan, meninggalkan seluruh yang dilarang, dan juga meninggalkan yang syubhat, lalu disertai dengan melaksanakan amalan sunnah. Nampak ni lagi lengkap. Ya, melaksanakan amalan sunnah dan meninggalkan yang makruh. Ya. Dan saya tambah, yaitu meninggalkan seluruh perkara kebid'ahan dan kesyirikan. Dan itulah darjat takwa yang sempurna. Ya. Itu baru lengkap. Sebab apa definisi ini sangat perlu dijelaskan pada hari ini secara komprehensif. Sebab banyak berlaku penyimpangan-penyimpangan ya, terhadap tauhid, iaitu syirik. Banyak berlaku kesyirikan. Ya, banyak berlaku penyimpangan-penyimpangan terhadap sunnah, iaitu bid'ah. Maka kena dijelaskan. Iaitu saya menyeru kepada diri, ya, khatib itu kena ucapkan, iaitu bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan seluruh perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah, meninggalkan segala syubhat, ya, perkara bid'ah, kesyirikan, khurafat, takhayul dan sebagainya. Baru sempurna. Ya. Ini definisi yang menyeluruh. Dan banyak lagi definisi-definisi lain, ya, menunjukkan betapa besarnya makna takwa ini. Dan di antara definisi takwa yang mencakupi, ya, yang indah, yaitu yang disebutkan oleh Talaq bin Habib rahimahullah. Ya.
terutamanya ketika berluasanya fitnah terhadap agama. Ya, seperti di zaman sekarang ini. Maka kata Talaq bin Habib rahimahullah, ketika ditanya kepada beliau, apakah takwa itu? Apakah takwa itu? Lalu dia pun menjawab, an ta'mala bi ta'atillah ala nurim minallah. Yaitu an ta'mala, engkau beramal, melakukan ketaatan kepada Allah berdasarkan cahaya dari Allah. Kerana apa? Ya, tarju thawab Allah, yaitu mengharapkan pahala daripada Allah. Jadi ini mencakupi, yaitu an ta'mala bi ta'atillah ala nurim minallah. Kamu bertakwa, yaitu melakukan ketaatan kepada Allah, ya, berdasarkan cahaya dari Allah. Maknanya apa? Amalan yang kamu lakukan tu berdalil. Jadi di bawah cahaya Allah tu apa dia? Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi bukan asal buat, bukan asal melakukan, tetapi ada sandaran, yaitu daripada qala Allah wa qala Rasul. Kemudian sempurnanya lagi sebab terdorong oleh, yaitu Allah berikan janji. Buat baik, Allah reward, Allah recognize. Dengan apa? Dapat pahala. Sebab nanti di negeri akhirat yang ditimbang adalah pahala amalan kita itu. Ya. Ada amalan yang datang nanti tak ada pahala. Jadi kita hendakkan amalan itu berpahala. Itu adalah separuh, baru sempurna takwa. Separuh lagi adalah apa? Yaitu wa antatruka maksiatillah, ya, maksiat Allah ala nurin minallah. Pada masa yang sama meninggalkan segala bentuk kemaksiatan kepada Allah, juga berdasarkan cahaya Allah. Maknanya tinggal maksiat itu berdasarkan dalil Quran dan hadis. Quran larang, hadis larang, kita tinggalkan. Ya. Kenapa kita tinggalkan itu? Kerana ia perintah Allah, perintah Rasul. Dan pada masa yang sama sebab apa kita buat? Yaitu takhafu iqab Allah. Sebab kita takut terhadap azab seksa Allah. Tu. Ya, jadi kuat definisi ini. Jadi para ulama melihat daripada perspektif yang pelbagai, tapi ya, cakupannya sama, yaitu dua perkara berjalan seiringan, yaitu tentang takwa, ya, melaksanakan dan meninggalkan, ya, dan dengan dorongan, ya, sebagaimana yang Allah janjikan. Buat baik dapat ganjaran pahala, buat jahat, buat maksiat dapat balasan azab. Jadi kita tak mahu perkara itu. Jadi itulah dia takwa kepada Allah. Dan perintah bertakwa daripada Allah Ta'ala ini banyak sekali. Ya, tak terhitung banyaknya. Ya, kita buka saja Al-Quran, kita akan jumpa perintah Allah agar kita bertakwa. Ya. Sebab itu setiap kali kita kuliah, kita akan mulakan dengan khutbatul hajah. Ya. Apa yang diucapkan? Ya. Perintah Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya, 3 ayat Quran yang kita baca setiap kali mukadimah kuliah, ya, itu adalah mukadimah Nabi SAW ketika menyampaikan ceramah. Ya, wahai orang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepadanya, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Itu peringatan, sebab manusia dia sering lalai. Kemudian diiringi dengan surah An-Nisa ayat pertama. Itu khutbatul hajah yang Nabi SAW, yang kita contohi menghidupkan sunnah ini setiap kuliah. Ya, awal mukadimah kita akan baca. Ya, tu. Ya ayuhan nas, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Itu ayat kedua yang kita baca setiap kali kuliah. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Rabbmu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu. Ini Adam alaihissalam, dan Allah menciptakan pasangannya, yaitu Hawa alaihissalam. Ya. Tuh. Darinya dan dari keduanya Allah mengembangbiakkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Bertakwalah kepada Allah. Ulang lagi sekali Allah perintah. Ya. Yang dengannya lah kamu mempergunakan namanya untuk kamu saling meminta, dan peliharalah hubungan kekeluargaan. Sungguh Allah selalu menjaga dan mengawasimu. Jadi kalau hurai saja ayat ini, lihat tafsir panjang berjela.
Kemudian kita baca lagi mukadimah ayat yang ketiga. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'. Ya, berpindah. Wahai orang beriman, perintah lagi. Ya. Dua ayat. Ya. Ayat yang pertama orang beriman, ayat kedua manusia. Ayat ketiga balik pada seruan orang beriman. Ya, apa Allah perintah? Bertakwalah kepada Allah. Ya, kemudian waqulu qawlan sadida, ucaplah perkataan yang benar. Sebab apa? Nak ceramah. Ya, ucap perkataan yang benar. Di antara salah satu ciri orang yang bertakwa adalah sentiasa bercakap benar. Walaupun pahit, walaupun menyelisihi ya orang ramai, amalan dan seumpamanya. Kena sebut, kena sampaikan dengan penuh jujur. Ya, jadi dikaitkan dengan takwa. Sebab dia ucapkan itu sebab atas dasar dia takut pada kemurkaan Allah kalau dia sembunyikan kebenaran. Kemudian yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya, niscaya Allah akan memperbaiki amal-amal kamu dan mengampuni dosa kamu. Jadi syarat nak dapat dua perkara adalah bertakwa dan ucapkan perkataan yang benar. Ini khusus pada siapa ni? Para pendakwah, para duat. Ayat ini diucapkan untuk mengingatkan dia. Ya, jangan berbasa-basi. Jangan berkompromi, jangan bertolak ansur, jangan menyembunyikan ilmu. Tegas, lugas, jelas. Sampaikan kebenaran. Ya. Kenapa? Ucapan yang benar itu akan menyelamatkan diri kamu dan menyelamatkan umat manusia. Ketika mana banyak berlaku fitnah, banyak berlaku kesesatan, ya, penyelewengan dalam agama, maka kamu kena datang menjelaskannya dengan sebenarnya. Apa akibat? Allah baiki amal-amal kamu. Allah angkat darjat kamu. Dan kemuncaknya Allah ampuni dosa-dosa kamu. Kemudian ya Allah tutup ayat ini, wa may yuti'illaha wa rasulahu lahu faqad faza fawzan azima. Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, maka sungguh dia menang dengan kemenangan yang besar. Dia memperoleh kemenangan. Jadi orang yang menang siapa? Orang menyampaikan yang hak, menjelaskan yang batil. Dan tugas ini adalah tugas yang paling sulit. Terutama ketika mana masyarakat telah terbiasakan dengan kemaksiatan yang diketuai oleh tokoh-tokoh agama mereka. Senang tak membetulkan keadaan itu? Paling sulit. Ya. Nak membetulkan orang jahil senang. Nak membetulkan orang alim yang ya tersesat, terseleweng, terlencong, paling sulit. Ya, sebab dia memiliki jurus-jurus dia. Sebab itu Nabi SAW berhadapan dengan ahlul kitab. Ya. Para rabai, para pendeta tu sulit. Sebab mereka adalah ahli ilmu. Tapi ilmu yang mereka pakai itu untuk apa? Mengelak daripada kebenaran. Ada je jalan dia, ada je akal dia. Ya, padahal terang jelas apa yang Nabi SAW sampaikan, dia datang ke syubhat dan pelbagai. Itu yang berlaku sekarang. Kita sebut ya, bertawasul dengan orang mati itu adalah dilarang. Nabi SAW suruh kita bertawasul dengan 3 perkara saja. Amal yang soleh, orang yang soleh yang masih hidup, kita minta dia doakan kita. Dan juga apa? Tawasul dengan apa lagi? Lagi satu, dengan nama-nama Allah yang maha agung, yang maha mulia. Yang Nabi SAW gesek, suruh buat, dia tak buat. Dia pergi bersungguh mati-mati. Ya, bertawasul dengan orang mati. Ni akal dia letak di mana? Jadi marilah kita semua ramai-ramai pergi kubur. Dia minta pada orang mati. Ini kan kebodohan di atas kebodohan. Yang syubhat itulah yang dia berlumba-lumba ajak orang. Kan payah tu. Yang senang tu, dia duduk di mana-mana pun dia boleh bertawasul dengan 3 perkara yang diminta oleh Nabi SAW. Dijelaskan oleh Nabi SAW. Maka kita jelaskan. Ya, biar masyarakat faham. Jangan termasuk dalam kelompok mereka itu. Ya, yang melakukan perkara bid'ah yang dilarang. Baik. Jadi Allah Ta'ala menjelaskan banyak. Sebab itu, ya, setiap kali kita memberikan kuliah, kita mulakan dengan khutbatul hajah itu sebab mengingatkan tentang ketakwaan kepada Allah. Ya. Begitu juga ya, wasiat ya, para rasul, ya, para nabi kepada umat mereka. Mereka sentiasa berwasiatkan agar bertakwa. Ya, salah satunya hadis yang sedang kita baca ni, yang kita ambil faedah. Contoh dalam hadis lain Nabi SAW pada haji wada', haji perpisahan. Ya. Tu apa kata Nabi SAW? Ittaqullaha rabbakum
wasallu khamsakum, wasumu syahrakum, wa addu zakata amwalikum, wa ati'u za amrikum, tadkhulu jannata rabbikum. Bertakwalah kepada Allah, Rabb kamu, kerjakanlah solat 5 waktu kamu, kerjakan puasa di bulan Ramadan, ya. Tunaikanlah zakat harta kamu, taatlah pemimpin kamu, nampak? Taat pemimpin kamu tu masuk dalam senarai bertakwa. Nescaya kamu akan masuk syurga Rabb kalian. Jadi nak masuk syurga senang tak? Ini dah dia syarat dia. Ya, solat, puasa, zakat, taat pemimpin. Tu masuk sebaris dengan rukun Islam. Dan inilah zamannya. Betapa ramai orang yang keluar daripada taat kepada pemimpin. Dia kritik sampai tahap maut. Ya, dalam Facebooknya dan sebagainya. Memprovokasi umat agar menjatuhkan pemimpin. Naik tak lama jatuh. Naik tak lama jatuh. Ya, kerja dia menjatuhkan saja. Ini macam mana nak masuk syurga? Ini Nabi SAW sebut. Nescaya kamu akan masuk syurga. Dan hal yang berkaitan dengan kepimpinan termasuk takwa kepada Allah. Dan itu telah kita jelaskan ketika kita mensyarahkan kitab Usulul Sunnah dan Syarhus Sunnah. Kerana betapa pentingnya taat pada pemimpin masuk dalam bab akidah. Baik. Ya. Jadi tak terhitung banyaknya hadis Nabi SAW menjelaskan tentang wasiat takwa, ya, kepada para sahabat. Dan kita selalu sebut hadis ini. Dan kita ulang sekali lagi. Hadis yang mengingatkan kita betapa besarnya implikasi natijah daripada bertakwa kepada Allah. Sebagaimana hadis yang diajukan oleh Abu Hurairah kepada Nabi SAW. Su'ila Rasulullah SAW an aktsari ma yudkhilun nasal jannah. Faqal taqwallah wa husnul khuluq. Wa su'ila an aktsari ma yudkhilun nasan nar. Faqal al-famu wal faraj. Rasulullah SAW ditanya, ya, tentang suatu perkara yang paling banyak menyebabkan manusia masuk ke dalam syurga. Tengok, kait dengan syurga sebab tahu our ending. Sebab penting nak tahu kemuncak hujung hidup kita nanti di negeri akhirat, bukan di dunia, di akhirat. Yang paling banyak masukkan manusia ke dalam syurga ni apa ya Rasulullah? Nabi SAW langsung jawab, jelas. Very clear, loud and clear. Precise and concise, on the dot. Iaitu takwa kepada Allah dan akhlak yang mulia. Ni hadis ni, sama tak makna dia? Sama. Ya, kemudian tak cukup tu, tanya pula yang kedua. Apa pula yang banyak memasukkan manusia ke dalam neraka? Nabi SAW jawab tegas dan lugas. Al-famu wal faraj. Ni bibir kamu ni. Ya, mulut dan kemaluan. Dua benda. Bahaya, bencana. Dan inilah bencana yang berlaku khusus di zaman kita ini. Manusia banyak binasa disebabkan mulut. Ya. Kerana mulut badan binasa. Ya. Dan kemaluan, perzinaan yang berleluasa. Orang yang dah berkahwin pun berzina. Wal-iyazubillah. Orang yang tak kahwin pun berzina. Dulu berzinanya umur dah besar-besar lah. Sekarang budak kecil pun pandai berzina. Sekolah rendah dah pandai berzina. Sebab apa? Sebab terdedah dengan filem-filem porno dalam YouTube banyak. Ini bukan senang nak jaga anak di zaman sekarang. Bukan senang nak jaga diri masing-masing. Tekan saja dalam Facebook tu. Facebook ke, bukan dalam YouTube ke, dalam apalah. Tak kira lah, pandailah dia cari. Jumpa dia. Ya. Nak baca cerita-cerita lucah, type saja, masuk. Jumpa dia. Ya. Maka naklah lawan. Ya, lawan. Ya. Sesekali barangkali termasuk. Ya, bertaubat pada Allah. Sebab orang yang bertaubat itu adalah sebaik-baik orang. Sebab tiada siapa yang tidak melakukan kemaksiatan, dosa. Tapi Allah berikan kita peluang. Ya Allah, uji sungguh umat di zaman kita ini. Boleh dikatakan barangkali kita boleh buat kesimpulan seluruh kemaksiatan umat dahulu. Sejak dari Nabi Nuh AS sampai sekarang semua terhimpun pada umat Nabi SAW. Dulu umat pada tahun 60-an, 70-an, 50-an nak buat maksiat sulit. Terpaksa keluar daripada rumah. Betul kan? Nak tengok wayang kena pergi pawagam. Kemudian datang teknologi. Sikit-sikit teknologi masuk, membawa bersamanya maksiat. Datang dengan TV, ya, televisyen, masuk sikit-sikit. Mula filmnya sopan-sopan, lama-lama dia masuk. Inilah, ya, perancangan orang-orang kafir untuk merosakkan bukan sahaja umat Islam, satu dunia. Sebab apa? Orang-orang kafir grand design dia adalah untuk mewujudkan masyarakat yang tidak ada dosa pahala.
mewujudkan masyarakat yang bebas, free willing, free action, born to be free. Ingat zaman dulu, waktu kita tu ada dia buat baju. Rupanya ada misi. Kita ni tak tahu bahasa Inggeris, tulis baju tu kat belakang, born to be free. Bukan boleh seronok pakai, orang bagi. Tak tahu makna. Rupanya hidup untuk bebas, sebebas-bebasnya. Ya, sehingga terbabas. Pakai merata. Macam orang pakai baju yang ada logo Carlsberg tu, dia tak tahu. Atau ada salib, dia tak tahu benda tu. Sampai tahap tu pun tak tahu. Kesian. Sehingga kita tegur dia, adik, baju ni ada salib, tak boleh pakai, kita orang Islam. Oh ya ke pakcik, saya tak tahu pakcik. Baik-baik, nanti saya buang. Alhamdulillah dia dengar kata. Kalau dia tak dengar kata, apa salahnya pakcik, saya pakai je. Saya bukan ada etikat apa-apa. Pandai dia jawab. Tu kan bencana. Jadi di zaman sekarang lah yang lebih ditekankan, lebih diwajibkan untuk sentiasa mengingati diri kita, dan khususnya sesiapa saja yang berada di dalam tanggungan kita untuk ingat bertakwa kepada Allah. Ya. Dan takwa kepada Allah ni yang paling agung adalah takwa ketika kita bersendirian. Ya. Sebab banyak maksiat yang sekarang dilakukan bukan di keramaian, tapi maksiat itu dilakukan bersendirian. Tak kira dia Pak Ustaz ke, Tok Guru ke, dia terdedah. Sebab setiap orang memiliki handphone. Itulah mesin penjana dosa yang paling cepat, paling luas, paling besar. Dia dosa satu, mencuri masa. Satu dia dosa, iaitu dosa mata. Handphone, dia dosa yang paling nombor satu, pencuri masa. Yang kedua, dosa datang dari mana? Mata. Dalam kita duk tengok YouTube ceramah pun, tiba-tiba masuk iklan. Iklan apa? Iklan wanita. Dia make up bagai-bagai. Cepat kita nak kena skip. Tidak dia yang ambil peranan. Alpa sikit. Tengah ustaz duk ceramah tu dia pergi masuk. Nampak tak? Ya. Dalam Facebook tu punya banyak, ya, gambar-gambar. Ya, banyak cerita-cerita. Yang boleh kawal kita apa? Takwa kepada Allah. Sebab itu takwa yang paling besar iaitu ketika bersendirian. Di zaman sekarang. Ya. Sebab dulu nak buat maksiat bersendirian tak boleh. Tak ada apa yang dia nak buat. Tak ada rujukan. Sekarang dia pair dengan handphone tu. Duduk tengah gelap-gelap muka. Ya. Jangankan di tempat gelap. Duduk dalam kereta seorang-seorang. Siang malam dia boleh buat. Di mana pun dia pergi, handphone tu boleh dia. Menjana pahala atau menjana dosa. Sebab itu, pesanan kita adalah bertakwalah dengan handphone kamu. Ittaqillah ya akhi. Ya, bertakwalah wahai saudaraku dengan handphone kamu. Jadi sebab itulah, ya, apa yang boleh kita sampaikan, peringatkan kepada diri kita, ya, anak isteri kita adalah, iaitu do's and don't. Ingat, jangan buat perkara yang Allah murka. Ya, buat apa yang Allah suka. Ya, ibu bapa barangkali tak tahu apa yang kamu buat ketika bersendirian di dalam bilik kamu. Kamu boleh kunci bilik kamu. Boleh tutup. Kamu boleh, ya, tak bagi ada kedengaran suara daripada handphone kamu. Kamu pakai earphone lekat kat telinga. Tapi Allah dia maha mendengar. Allah dia maha melihat. Sebab itu orang yang melakukan dosa ketika bersendirian lebih besar dosanya daripada ketika dia melakukan di keramaian. Sehingga di antara orang yang terhapus amalnya ketika dia melakukan maksiat ketika bersendirian, hapus amal dia. Besar tak ni? Besar. Itu di antara, ya, amal-amal yang terhapus. Ya, amal terhapus ni datang daripada jurusan pertama, syirik kepada Allah, habis semua. Riak. Ya, habis amalan yang diriakkan. Ya. Ataupun mengungkit-ungkit terhadap pemberian dan sebagainya, hapus amalan dia yang diungkit itu. Termasuk dalamnya adalah melanggar larangan-larangan Allah ketika bersendirian. Sebab apa? Sebab apa dosa ketika itu lebih besar? Sebab dia seolah-olah menganggap Allah tu tak ada. Dia kata tak ada siapa tengok. Padahal Allah Ta'ala maha melihat, maha mendengar, maha mengetahui. Sebab itu Nabi SAW memberikan peringatan keras tentang bermaksiat ketika bersendirian. Sebagaimana dari tauban dari Nabi SAW, beliau bersabda, la'a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bihasanatin amthali jibalin tihamah, ya, bidha, ya, amthali jibali tihamata bidan,
Ya, sungguh aku mengetahui beberapa kaum daripada umatku. Nabi SAW telah diberitahu oleh Allah Ta'ala bahawa akan ada di antara umat dia. Ya, nanti. Ada di antara umatku nanti yang aku tahu. Yang mereka datang pada hari kiamat dengan ya banyak kebaikan. Seperti gunung Bukit Tihamah yang berwarna putih. Ya, pergunungan Tihamah putih ni besar gunungnya. Maknanya banyak amal dia bawa. Ya. Tapi apa yang berlaku pada amal dia? Nabi SAW sebut, fayaj'aluha Allahu azza wa jal haba'an mansura. Allah jadikan seluruh amal yang dia bawa tadi tu sebesar Bukit Tihamah tu, pergunungan tu, menjadi debu-debu yang berterbangan. Tak ada nilai. Dalam Quran Allah sebut, wa qadimna ila amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sama aja, haba'an mansura. Ya, nanti ya, kami hadapkan seluruh amal-amal yang mereka bawa tu. Kita datang kepada Allah bawa apa? Bawa amal. Pada masa yang sama bawa apa? Bawa dosa. Allah sebut amal sebab dosa tu automatik tahu dah, rejected. Ya. Bawa amal, lalu kami jadikan amal-amal mereka itu menjadi debu-debu yang berterbangan. There is no value at all. And worst case, rejected, not accepted. Jadi apa yang kita nak dapat pada hari itu? Letih beramal di dunia, cagaran bawa, harap-harap diterima, modal itu tiba-tiba langsung Allah tak pandang. Allah murka lagi aja. Yang kita khawatir, ya, pada hari itu memang Allah paling murka, tak ada murka Allah sebelum tu dan selepasnya. Allah tak nak lihat. Allah tak nak bercakap-cakap. Dan Allah memurkainya. Ni. Ya, kemudian kata Sauban, qala Sauban, ya, Sauban berkata, ya Rasulullah, sifhum lana. Gambarkan mereka itu kepada kami. Siapa mereka itu tu? Ya, kelompok yang rugi tadi itu siapa? Bawa amal, tapi Allah tak terima. Lalu Nabi SAW menjawab, jallihim lana an la nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ya, bukan. Apa ni, Sauban sambung lagi. Ya, wahai Rasulullah, gambarkan mereka kepada kami. Ya, jelaskan kepada kami. Sifhum lana. Ya, jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ya, jelaskan mereka kepada kami supaya kami tidak termasuk mereka sedang kami tak tahu. Takut. Ya, takut supaya jangan termasuk dalam kelompok itu. Bagi tahu kami ya Rasulullah supaya kami tidak termasuk dalam kelompok itu. Lalu kata Nabi SAW, ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khuzuna minal laili kama ta'khuzuna walakinnahum aqwamun idza khalau bimaharimillahi intahakuha. Ketahuilah, kata Nabi SAW, ya, ama, ya, innahum, mereka itu, ya, ikhwanakum, adalah saudara-saudara kamu, wa min jildatikum, dari jenis kulit kamu, sama sebangsa. Ya, maknanya rakan-rakan di antara kamu. Maksudnya apa? Nampak alim, warak di keramaian, tapi rupanya ada rahsia dia yang tak diketahui oleh manusia, hanya Allah Ta'ala mengetahui dia. Apa dia? Nabi SAW sebut mereka beramal, ya, yaitu wa ya'khuzuna minal laili, ya, kama ta'khuzuna walakinnahum aqwamun. Ya, mereka solat malam sebagaimana kamu solat malam. Ni ahli ibadah ni solat malam. Tetapi mereka adalah orang-orang yang apabila bersendirian, ya, walakinnahum aqwamun idza khalau bimaharimillah. Bila mereka bersendirian dengan larangan-larangan Allah, mereka melanggarnya. Hadis riwayat Ibnu Majah dan hadis yang hasan. Nampak tak? Ini bukan orang maksiat ni. Ketika dia beramal, Nabi SAW tunjuk amal mereka hebat. Ya, mereka adalah orang yang solat malam, tapi mereka melanggar larangan-larangan Allah ketika bersendirian. Ya, kita yang kita faham ni bersendirian ni bila malam-malam. Tapi zaman sekarang definisi bersendirian ni bukan malam saja, tak, di segala keadaan. Sambil berjalan pegang handphone, mana-mana pun dia boleh tengok. Dalam rumah pun boleh tengok. Siang depan mak ayah dia, rupanya dia tengok benda lain. Nampak tak?
Semoga Allah menjauhkan kita dan mengampuni dosa-dosa kita jika terlanjur dalam perkara ini. Bertaubat. Sebab itu perisai yang paling kukuh adalah at-taqwa. Ya, sebab itu takwa itu adalah amalan hati. Sebab itu hati mesti dijaga, mesti dibersihkan daripada masuk sebarang unsur-unsur kejahatan. Tak ada cara lain untuk kita meraih takwa, sekurang-kurangnya mesti menerusi 7 jalan. Ni benteng yang paling kuat, yang patut wajib ditanamkan pada diri kita khususnya dan anak-anak di zaman sekarang. Tanamkan 7 perkara agar mantap takwa daripada Allah. Takwa ni macam baju besi, perisai al-wiqayah, nak jaga ni. Tapi sayang ni tak diajar di sekolah, tak ditekankan. Sebab tu maksiat berleluasa. Anak kecil semua dapat handphone, mak ayah tak bagi langsung undang-undang, tak pernah cek pun handphone ni. Ya, darjah 1 dah seorang satu handphone. Ya, share internet lagi, berkelajuan tinggi, unlimited data. Apa lagi dia? Ya, apatah lagi dia ada kawan-kawan, lagi expert dia. Maka berlakulah maksiat berleluasa. Tak hairan zina berleluasa sebab penjana dia, tok gurunya ada pada handphone. Ya, waliyazubillah. Jadi di zaman sekarang sangat urgent, very urgent. Ya, urgency ni di zaman sekarang adalah mengingatkan diri dan anak-anak jangan melakukan kemaksiatan menerusi handphone. Ya, sebab di situ banyak sekali maksiatnya. Jadi macam mana nak mewujudkan perisai, nak jaga agar kita bertakwa kepada Allah, selamat daripada ujian fitnah di zaman ini? Yang pertamanya, wajib mempelajari ilmu agama. Itu nombor 1. Sebab dengan ilmu sajalah yang akan mengingatkan dia, as dia reminder, silence reminder. Betul kan? Bila ada ilmu nak buat maksiat, ni ilmu tu bisik kat telinga. Ingat, ni maksiat. Ya, manusia tak lihat tapi Allah lihat. Ya. Lepas tu ilmu ingatkan lagi. Ingat, kalau kamu tengah buat maksiat, kamu mati, mati dalam derhaka kepada Allah. Mati dalam keadaan dipersiapkan neraka untuk kamu. Sebab mati dalam keadaan maksiat adalah su'ul khatimah. Tak jadi dia. Ya. Itu belajar agama. Sebab tu ubatnya adalah menuntut ilmu, ilmu syar'i. Kita sibuk di universiti, ambil jurusan kedoktoran, engineering, ya, komunikasi, IT, bagai-bagai. Tapi lazimi majlis ilmu di masjid. Kuliah maghrib dengar, buat halaqah ilmu dengan kawan-kawan, panggil ustaz datang mengajar. Tu, ya, supaya ingatkan, supaya ada orang yang mengingat. Yang kedua, iaitu bersungguh-sungguh dalam bertakwa kepada Allah. Bersungguh, bukan main-main. Ya, sentiasa jaga ketakwaan. Ya, sebagaimana ayat tadi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya, bertakwa. Dan hadis ini sebut, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Bertakwalah di mana pun kamu berada. Tengok Allah perintah, di mana pun kamu berada. Ketika di rumah, ketika di pejabat, ya, ketika outstation, ketika berada di luar negara, ketika berada di hutan, di mana pun, tetap kamu seperti itu. Tak berubah, tak berganjak. Menjadi insan yang bertakwa kepada Allah. Yang ketiga, bentengnya adalah, yaitu mentadaburi Al-Quran dan As-Sunnah. Itu. Gunakan handphone itu. Ya. Sela-sela masa sementara nak tunggu, nak naik flight ke, nak naik bas, tunggu nak masuk dewan kuliah, buka baca Quran, read with understanding, faham. Tengok, khususnya baca ayat-ayat yang berkaitan dengan syurga dan neraka. Takut. Ya, sebab di situ dijelaskan akibat pelaku-pelaku dosa maksiat. Baca tentang hadis-hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang pembentukan pribadi yang bertakwa. Ya. Yang keempat, bentengnya adalah berdoa kepada Allah. Kita tak ada lain lah, kita tak boleh bergantung pada diri sendiri. Ya, kita kena serah diri kita kepada Allah. Baca doa. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa, ya, fawal ghina. Ini doa ni sering ucap. Ya, di mana kesempatan rasa nak buat maksiat, baca. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, aku pohon pada Engkau petunjuk. Ya, sekarang ni sedang berlawan
Antara maksiat taat, nak buat tak buat, nak buat tak buat, nak buat tak buat. Ya, baca. Kemudian wattuqa, ketakwaan. Kurniakan kami ya Allah ketakwaan. Ya, takut pada Engkau ya Allah. Nak berbuat maksiat ada perasaan nervous. Mula dengan nervous dulu. Kemudian datang takut. Fear. Ya, nanti kalau buat maksiat tiba-tiba Allah tarik nikmat. Tengah duk tengok maksiat, Allah tiba-tiba kelabu mata, lama buta. Takut tak jadi. Ya. Kemudian wal afa, kesucian diri, maruah diri tu kena jaga. Pakai kopiah, pakai jubah, rupanya pelaku maksiat ketika sendirian. Malu pada Allah. Pada manusia kita tak malu sebab manusia tak nampak. Ya. Ada malu tapi tak nampak. Tengok para sahabat betapa tawaduknya mereka. Salah seorang tu disebut, dipuji-puji dia di depan ramai. Lalu dia kata apa? Kalau kamu tahu apa yang aku lakukan bersendirian, ketika sendirian, pasti kamu akan membaling pasir ke wajah aku. Itu para sahabat yang takwanya tinggi. Para sahabat ni, benda yang bukan maksiat, mereka anggap maksiat. Contoh, berlebih-lebihan dalam makan minum. Mereka pada diri mereka maksiat dah. Kita tak. Ya. Siap update lagi dalam status. Ya, hari ni makan sedap, banyak. Orang belanja. Update faedah. Ya, para sahabat pada mereka seperti itu berdosa. Ya. Kita biasa. Ya. Ini para sahabat sebut, kalau kamu tahu apa yang aku buat ketika bersendirian, kamu baling pasir ke muka aku. Jadi jangan memuji manusia. Ya, terlampau-lampau. Sebab kita tak tahu ketika mereka bersendirian. Ya. Tinggi macam mana alim seseorang pun itu zahir. Batin dia hanya Allah tahu. Ya. Sebab itu, ya, macam mana soleh pun orang itu, ya, hakikat kedudukannya Allah Ta'ala saja yang tahu. Sebab apa? Sebab telah digambarkan 3 orang yang soleh masuk neraka, dihumbankan terlebih dahulu. Apa ciri kesolehan 3 orang itu? Kita dah selalu sebut. Syahid di medan pertempuran. Ahli agama, ceramah mata-mata. Mukrik lagi, baca Quran, hebat. Yang ketiga, dermawan, ahli sedekah. Tu zahir. Tapi batin, riak, menunjuk, mengada. Nampak tak? Tu. Ya, dia buat maksiat dalam batinnya. Jadi, minta kepada Allah kesucian diri dan kecukupan. Wal ghina, cukup ya Allah diri aku ni dengan kebaikan. Jangan ditambah dengan kemaksiatan. Puaskan diriku dengan ketaatan. Jangan puaskan diri aku dengan kemaksiatan. Sebab ada orang dia berasa puas berbuat maksiat. Ya, bahkan tak puas lagi. Habis masa kehidupan dia dengan kemaksiatan demi kemaksiatan. Wal iyazubillah. Yang kelima, bentengnya adalah berteman dengan orang yang bertakwa. Tu nak jaga takwa, bentengnya dengan kawan dengan orang yang takwa. Dan kita selalu sebut hadis ni. Ar-rajul ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Ya, seorang itu dilihat dengan siapa dia berteman. Berhati-hati. Jadi berteman dengan orang yang bertakwa, kamu akan jadi orang yang bertakwa. Sebab apa? Dia akan ingatkan kita. Ya, waktu subuh dia ingatkan kita. Subuh dah, Man, jom bangun, kita solat berjemaah ke masjid. Nampak? Man, jom kita pergi majlis ilmu. Jom kita pergi kuliah. Tu. Man, jom kita pergi library study. Tak adalah. Jom. Ya. Malam ni kita tengok night show. Tu. Tak ada, jom malam ni kita lepak dan sebagainya. Yang keenam, ya, untuk memiliki sifat takwa, akhlak takwa dan sebagainya, menjauhkan perbuatan dosa dan maksiat. Jauhi. Ya. Allah ingatkan kita. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang mengerjakannya, nescaya kami hapuskan kesalahan-kesalahan kamu dan kami masukkan kamu ke tempat yang mulia, yang di syurga. Dosa. Jadi kena kenal dosa besar, tinggalkan dia. Kena kenal dosa kecil, tinggalkan dia. Ya, menjauhkan diri. Jangan pergi ke tempat-tempat maksiat. Ya, jangan sekali-kali cuba-cuba pergi ke tempat maksiat. Ya, aku nak pergi masuk pub lah, nak tengok apa orang buat dalam tu. Nak pergi tengok. Ya, jangan pergi. Ya, aku nak pergi genting Highland lah. Nak kata kabel lah, nak masuk kat atas tu, kat genting tu. Buat apa atas tu jangan pergi, itu tempat maksiat. Satu, kita bersyubhat. Yang kedua, kita mendukung dia. Kita beli tiket tu, naik kereta kabel, sampai kat atas tu, tempat perjudian.
Ramai orang Islam sampai kopiah pun naik atas tu. Apa faedah pergi tempat tu? Tu tempat perjudian, dia kata kenal. Pergi tempat lain, ada lagi tempat perginan. No, Langkawi tu ada. Ada juga kereta kabel. Kau naik lah tu. Tu. Ni kalau pergi tempat perjudian tu apa? Dapat tempias perjudian. Kamu tak berjudi tapi kamu pergi tempat berjudi dapat dosa. Ni orang Islam kena bijak. Nak pergi melancong, pergi tempat yang mendatangkan pahala, bukan datangkan dosa. Ya, Nabi SAW larang kita pergi tempat-tempat maksiat. Sebab apa? Akan membuka pintu kepada kemaksiatan. Naik genting tu macam-macam orang kita jumpa. Pelaku maksiat banyak di atas tu. Kaki judi banyak. Ya. Seronok pula puji pula. Oi, bagus tempat ni lah. Dingin, cantik lah tempat ni. Indah, tersergam bangunan tinggi-tinggi kat atas ni. Ada puji pula. Yang membinanya tu, toke dia tu. Toke judi tu. Ya, turun segera. Kalau kau mati atas tu, apa orang akan ungkapkan pada kamu? Kat mana dia mati Tu, dekat Genting Highland. Dekat tempat judi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang kata, husnul khatimah lah hendaknya. Tak. Sebab tempat maksiat. Tu. Mati dalam panggung wayang. Ya, dalam panggung wayang. Midnight show. Pukul 1. Tak takut. Ya, maka tak jadi dia. Yang ke-8, benteng kepada maksiat apa? Iaitu perangkap dan jebakan syaitan. Mesti tahu macam mana syaitan menyesatkan manusia supaya dia terselamat. Itu secara ringkas. Ini huraian panjang sekali. Jadi takwa ni kalau kita huraikan, tentu dia adalah satu cakupan yang sangat luas. Ya. Jadi perintah Nabi SAW, bertakwalah di mana saja engkau berada. Di mana pun, ketika bersendirian khususnya bertakwa. Ya, kerana takwa adalah perintah Allah. Dan takwa adalah syarat untuk masuk syurga. Dan takwa itu adalah amalan hati. Ya. Dan Nabi SAW menyebutkan peringatan pada kita. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada rupa dan harta kamu. Ya, Allah tak peduli pun. Tak tengok pun cantik, handsome, kaya kamu. No. That's not the parameter to be considered. Not considered at all. Apa yang Allah consider? Ya, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tu Allah tengok dua je pada kita ni. Hebat macam mana pun kita, neraca hebatnya kita ni si Allah dua je. Amal dan takwa kepada Allah. Faham? Rojiha. Apa dia Allah tengok kita? Dua perkara. Apa dia? Takwa. Ya, takwa tu apa dia? Amal dan hati kita. Ya. Hati bersih dari noda dan maksiat. Hati yang mengenal Rabbnya. Ya, sebab tu Nabi SAW sebut, ya, takwa tu di hati. Ya, at-taqwa hahuna. Ya, kata Nabi SAW. Ya, at-taqwa hahuna ni di hati ni. Hati ni kena jaga. Tapi bukan hati tu jaga maksudnya. Walaupun saya ni, ya, tak menutup aurat. Ya, tapi hati saya baik. Itu tak, bukan begitu. Tengok, Nabi SAW sebut dua benda. Hati dan amal. Pair, tak boleh dipisahkan. Berjalan seiringan. Ya. Jadi bertakwa kepada Allah. Ya, jalan-jalannya telah kita sebutkan secara ringkas. Dan Al-Quran kalau kita tadabbur, kita akan jumpa banyaknya ayat-ayat menjelaskan tentang sifat-sifat orang yang bertakwa. Jadi kalau nak memiliki sifat-sifat orang yang bertakwa, baca Quran. Ya. Tengok mula-mula lagi kita buka ayat Quran. Surah yang kedua. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ya. Tu. Alif Lam Mim. Kitab ini adalah Quran yang tidak ada keraguan padanya. La raiba fi. Hudan lil muttaqin. Petunjuk bagi orang yang bertakwa. Siapa yang bertakwa itu? Allah sebut lepas tu. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Iaitu mereka yang beriman dengan perkara yang ghaib. Ya. Nak buat maksiat, ingat malaikat di kiri kanan. Ghaib tu kan dia. Ghaib tapi ba'idun, dekat. Apa yang paling dekat dengan kita? Malaikat. Yang paling dekat dengan kita. Yang kita selalu lupa. Dia dekat dengan kita. Left and right. Ready to write our deeds, our action, our words. Whatever. Ya, start saja, dia pun catat. Tanpa gagal. Yang sebelah, catat rekod yang baik-baik. Yang sebelah lagi, catat yang tak baik.
Tu. Ada lagi malaikat hafazah, jaga kita. Ya. Jaga kita jangan buat maksiat. Tapi buat maksiat juga, maka malaikat pun meninggalkan kita. Tu. Malu tak? Malu. Ya. Tu. Kemudian yang kedua, wa yuqimus shalah, wa yuqimunas shalah. Mendirikan solat. Jadi yang pertama, pengikatnya penyelamat ingat perkara ghaib. Sebab apa? Khusus ketika bersendirian. Buat maksiat, ada yang melihat, yang mencatat. Buat baik, ada yang melihat, ada yang mencatat. Ya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang ketiga, menginfakkan rezeki yang kami berikan. Nampak? Pentingnya bersedekah ni. Sampai di banyak ayat selalu diiringi dengan bersedekah. Sebab nak buang sifat. Sebab apa? Sebab gerkut, sebab bakhil. Sebab dia bukan pakaian orang yang bertakwa. Ya. Kemudian apa lagi? Ciri yang bertakwa, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Tu. Ya. Kami berikan kepada mereka dan kami dan menginfakkan sebagai rezeki yang kami berikan pada mereka, dan mereka beriman pada Al-Quran yang diturunkan. Al-Quran. Jadi ciri orang bertakwa dekat dengan Al-Quran. Ya. Yang telah diturunkan sebelum kamu dan kitab-kitab sebelum kamu. Dan mereka yakin akan adanya hari akhirat, hari pembalasan. Jadi ini adalah motivating factor yang guide kita supaya berada di jalan yang lurus. Ya, jadi banyak sekali ayat-ayat kita boleh jumpa dalam Quran menjelaskan tentang sifat-sifat orang yang bertakwa kepada Allah. Dan takwa adalah kebahagiaan di dunia dan keberuntungan di negeri akhirat. Sehingga disenaraikan apakah faedah menjadi orang yang bertakwa? Ia menghampiri 100. Kalau diambil dari Quran, satu-satu kita akan jumpa. Ya, orang yang bertakwa, ya, di antara kebaikan dia akan memperoleh petunjuk daripada Allah. Takwa sebab keuntungan. Takwa sebagai dapat manfaat dan pelajaran-pelajaran. Ya, takwa ya akan mendapat keamanan. Takwa adalah sebaik-baik bekal. Takwa sebagai sebab bertambahnya ilmu. Betul kan? Makin takwa kita kepada Allah, makin banyak ilmu. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi salah satu jalan untuk mendapat ilmu yang bermanfaat adalah bertakwa kepada Allah. Ya. Wa yu'allimukumullah. Allah akan ajar kita. Kemudian Allah suka pada orang yang bertakwa. Innallaha yuhibbul muttaqin, dan banyak lagi. Jadi selesai sudah secara ringkas ya bahagian yang pertama daripada 3 bahagian. Jadi penjelasan hadis ini panjang sedikit. Selesai, iaitu perintah yang pertama yang disebut oleh Nabi SAW, iaitu ittaqillaha haitsuma kunta. Ya, bertakwalah kamu ya di mana pun engkau berada. InsyaAllah bahagian kedua pula adalah iaitu wa'atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Iringilah perkara maksiat, keburukan, dosa dengan pahala, dengan kebaikan. Ya. Sebab apa? Sebab kita insan. Insan hatinya berbolak-balik. Imannya naik dan turun. Khusus Allah uji kita di zaman sekarang. Kerap kita lupa, kita lalai, terkesima dengan nikmat dunia, tersibukkan dengan pelbagai urusan, ya, sehingga kita lupa kepada Allah Ta'ala dari sudut kewajipan-kewajipan yang banyak teralpakan. Ya, semoga Allah menjadikan kita semua sebagai hamba-hambanya yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ya Allah, kurniakanlah kepadaku, ya, kepada kita kesemuanya ni ketakwaan jiwa, dan sucikanlah ia. Sungguh engkaulah yang terbaik yang mensucikannya. Jadi minta kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku hamba-Mu yang bertakwa kepadamu, ya Allah. Bimbinglah diriku agar sentiasa berada di atas ketakwaan. Ya, dimanapun ya kami berada, khusus ketika bersendirian. Kerana itu yang paling sulit. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat dengan penjelasan dan faedah daripada ya ucapan Nabi SAW, ya, daripada 3 ya perkara yang disebut oleh Nabi SAW, iaitu bahagian pertama, bertakwa kepada Allah. Sebab itulah kita sentiasa mengingatkan diri kita, ya, di mana saja pun kita berada, ya, dengan pesan pada diri kita dan kepada sesiapa saja agar bertakwa kepada Allah. Wallahu a'lam. Panjang umur kita akan sambung insya-Allah pada malam ini. Sambung lagi dengan
Bahagian kedua, mengiringi perbuatan buruk dengan kebaikan. Dan bahagian ketiga, iaitu bergaul dengan manusia dengan pergaulan yang terbaik. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan, semoga Allah mengampuni seluruh dosa-dosa kita, dan semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang memberikan pengajaran yang sangat besar menerusi catatan hadisnya yang ke-18 yang kita pelajari pada pagi ini, dapat bersama dengan Nabi SAW yang menyampaikan wasiat ini kepada kita kesemuanya sebagai umat yang disayanginya. Semoga dapat kita bersama semuanya nanti di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.